Selamat petang dan salam sejahtera, salam sabah di bawah Bayu, salam sabah hebat, katakan tidak kepada nomor 16, katakan iya kepada 10 terbaik. Selamat datang ke webinar sesi perkongsian program Duta Guru Zon Sabah Labuan pada petang ini. Saya Dr. Nancy Ng, pegawai SIC Plus, Unit Sains dan Matematik, juga pembimbing program Duta Guru kohort kedua, Pejabat Pendidikan Daerah Beluran Sabah. Perkongsian saya pada petang ini adalah mengenai apa itu PDG. Saya sebagai SIC Plus adalah sebagai PPDG atau dikenali pembimbing program Duta Guru. Saya menggunakan 5 pendekatan dalam program Duta Guru bersama guru STEM saya. Yang pertama, satu gabungan guru STEM. Yang kedua, satu jaringan kepakaran. Satu budaya lestari. Satu revolusi perlu realisasi. Dan yang kelima, satu komuniti menjadi generasi. Semuanya bermula di sini, yaitu PDG, Pembimbing Duta Guru. Pemberian dari satu, keuntungan untuk semua. Demikianlah tagline The Giving from One, The Gain for All. Saya kenali 5 pendekatan ini sebagai SPA Break. Yang pertama, satu gabungan guru STEM adalah kerjasama antara saya, PPDG, sebagai SIC Plus dan juga guru STEM yang saya bimbing, yaitu PDG. Kami ingin mencapai 2 perkara, yaitu merealisasikan revolusi industri yang keempat, dan juga melaksanakan PDPC atau PDPR berlandaskan STEM yang terdiri daripada bidang matematik atau numerasi, sains, teknologi, dan juga kejuruteraan. Ditambah lagi beberapa bidang seperti robotik, pertanian, dan juga literasi. Seterusnya, pendekatan yang saya gunakan dalam program Duta Guru untuk membimbing PDG saya adalah satu jaringan kepakaran, di mana menurut kajian Sains Akademi Malaysia pada tahun 2017, para guru dan juga para pelajar dalam aliran sains masih belum mencapai atau belum memenuhi keperluan STEM itu sendiri. Kajian mendapati lebih kurang 270,000 pelajar yang masuk ke dalam pengajian tinggi mengambil kos STEM tidak akan tercapai dan tidak tercapai pada tahun 2020. Ini adalah disebabkan beberapa cabaran di dalam PDPC atau PDPR STEM itu sendiri. Di antaranya adalah kekangan dari segi bahan dan peralatan yang kurang efisien. Di antaranya seperti makmal komputer, makmal sains, dan sebagainya. Begitu juga dengan peruntukan masa untuk mengajar STEM yang kurang mencukupi. Dan yang seterusnya, kurang keyakinan dalam kalangan pelajar untuk mencapai pencapaian STEM yang baik. Ini adalah berikutan daripada 47% dalam kalangan guru STEM yang tidak pernah mengikuti kursus STEM. Oleh itu, program PDG ini sangat sesuai untuk kita ikuti dan sertai. Ini kerana program PDG dapat meminimumkan masalah-masalah PDPC maupun PDPR STEM sebentar tadi. Di antaranya adalah kita akan dapat mengikuti pelbagai kursus dan latihan sokongan bagi merentasi kebudayaan dan juga kolaborasi dalam STEM itu sendiri. Selain itu, kita juga dapat meningkatkan literasi disiplin bidang STEM, mempelbagaikan kemahiran, penguasaan ICT, kemahiran dan pengetahuan menakul, logik serta matematik, kemahiran berfikir, dan juga meningkatkan kecerdasan dari segi sosial dan emosional dalam PDPC STEM maupun PDPR STEM. Seterusnya, dengan adanya jaringan kepakaran seperti ini, maka semua pihak yaitu guru STEM, PDG, dan juga saya SIC Plus sebagai PPDG, dan juga jaringan bersama KPM atau Kementerian Pendidikan Malaysia, Jabatan Pendidikan Negeri atau JPN, Yayasan Petronas, Teaching for Malaysia ataupun TFM, dan juga badan-badan NGO untuk memastikan program STEM ini dapat direalisasikan. Seterusnya, pendekatan yang ketiga adalah satu budaya lestari, di mana saya dan juga duta guru saya sentiasa mengenalpasti isu di dalam PDPC dan PDPR STEM itu sendiri. Di antaranya adalah kurang motivasi dan kurang minat dalam kalangan pelajar untuk memilih aliran sains. Selain itu,
pihak kerajaan seperti KPM itu sendiri sangat risau dengan penurunan pelajar untuk memilih aliran STEM itu. Dan juga kita dapati jumlah pelajar dalam mengambil subjek STEM semakin merosot. Kita lihat ya, berbagai akhbar dan juga berbagai berita maupun media-media sosial mendapati kekangan ataupun penurunan daripada penglibatan pelajar di dalam subjek STEM itu adalah salah satu disebabkan kurang dorongan daripada ibu bapa itu sendiri. Di samping itu, kita sebagai guru STEM juga perlu untuk membantu pelajar kita supaya sentiasa bersemangat dan sanggup untuk belajar demi masa depan mereka, khususnya untuk mendapatkan kerjaya STEM yang lebih bermakna. Bagi pendekatan satu budaya lestari ini, duta guru saya menjadi guru teladan STEM di sekolah dia. Ini bermakna PDG itu adalah dari sekolah dan balik kepada sekolah. Terdapat banyak manfaat seperti 5P, yaitu duta guru dapat meningkatkan pengetahuan, ya, dapat meningkatkan kemahiran, dan dapat membuat praktikal atau hands-on. Dan sepanjang proses itu, dia mendapat pengalaman dan juga dapat meningkatkan kepakaran dia. Bermula daripada sekolah, dia mendapat mengenal pasti isu ataupun masalah pengajaran dan pembelajaran STEM. Namun selepas mengikuti PDG ini, dia dapat pelbagai kemahiran, pengetahuan baru, dan juga dapat dipraktikkan bersama murid-muridnya di sekolah. Oleh itu, dari sekolah kepada sekolah untuk merealisasikan 5P ini. Dan akhir sekali, mendapat satu impact atau outcome dan hasil yang diinginkan, yaitu kemenjadian murid dari segi dapat melanjutkan ke pengajian tinggi untuk bidang STEM dan akhir sekali mendapat kerjaya bidang STEM. Berikut adalah pendekatan pembelajaran bersepadu yang telah kami lestarikan di dalam pembudayaan PDPC atau PDPR STEM, di mana murid akan lebih berliterasi STEM dalam konteks dunia sebenar kehidupan dia. Dan seterusnya disokong dengan pembelajaran amali atau hands-on dan juga penerokaan terbuka atau penemuan inquiry di dalam pembelajaran STEM. Berikut adalah kajian daripada Amerika Syarikat tentang Biro Buruh ataupun Biro Pekerjaan, di mana pada masa akan datang pekerjaan STEM ini sangat diperlukan, ya, dan sangat akan meningkat pada masa akan datang, yaitu dijangka pada tahun 2029 berbanding 2019 hanya 1:17 sahaja pekerjaan yang melibatkan STEM karena kurang penglibatan dan minat dalam kalangan pelajar itu sendiri. Jadi tugas kita sebagai SIC Plus dan juga guru STEM, marilah kita sama-sama mengikuti PDG ini bagi membantu para pelajar untuk menceburi pekerjaan dalam bidang STEM maupun STEM STEM. Kajian juga mendapati terdapat jurang perbezaan gender, ya, antara gender mereka ataupun jantina mereka, ya, di mana didapati dalam bidang sains penglibatan pelajar lelaki lebih tinggi berbanding perempuan. Begitu juga halnya dalam bidang teknologi maklumat dan kejuruteraan. Sebaliknya dalam bidang sains perubatan didapati pelajar perempuan lebih dominan dalam bidang tersebut. Oleh itu kita sebagai guru STEM, kita bersama-sama di dalam program PDG ini untuk membantu mengatasi masalah penglibatan dan kapasiti pelajar yang sangat kurang di dalam bidang STEM. Pendekatan yang seterusnya ialah satu revolusi perlu realisasi. Ya, oke, ini bermaksud saya dan juga rekan saya yaitu PDG bersama-sama untuk mengembleng dan merealisasikan program PDG di dalam bidang STEM. Saya sebagai SIC Plus, saya akan sentiasa memberi sokongan, intervensi, menjadi suri teladan, dan membentuk dan memupuk 5C, yaitu budaya kreatif dan kritis, komunikasi yang berkesan, dan juga kolaborasi yang berimpak, dan akhir sekali karakter atau perwatakan saya untuk membimbing duta guru saya, yaitu di dalam PDG. Ini adalah bertujuan untuk merealisasikan dan revolusi industri 4.0 itu sendiri, seperti yang kita hadapi sekarang, ya, endemik pedagogi dan andragogi, yaitu pendidikan kedewasaan bagi khususnya kepada guru itu sendiri melalui PLC, ya, Professional Learning Community, adalah merupakan satu budaya andragogi, dan juga kita merealisasikan pedagogi di dalam kelas kita maupun di luar kelas kita seperti PDPR, ya. Tetapi dewasa ini kita perlu mendepani beberapa perubahan revolusi dalam industri 4.0, yaitu heutagogy,
yaitu pembelajaran dan pengajaran secara mandiri. Pedagogi, yaitu pembelajaran dan pembelajaran STEM yang berfokus kepada co-learning dan co-creating atau kerjasama. Dan juga cybergogi, yaitu menggalakkan pelajar terlibat di dalam PDP yang melibatkan teknologi. Ini adalah untuk mencapai sasaran kita sebagai negara yang terbaik 20 teratas di dunia. Ini adalah matlamat pendidikan STEM ke arah transformasi negara 50, yaitu melahirkan murid berliterasi STEM yang berupaya untuk mengenal pasti, mengaplikasi, serta mengintegrasikan konsep STEM itu sendiri, ya, di dalam memahami masalah dan seterusnya menyelesaikan masalah secara kreatif, kritis, dan inovatif. Jadi oleh itu, memang perlulah kita mengikuti program PDG ini. Di antaranya adalah bertujuan untuk menghadapi isu dan cabaran pendidikan STEM yang berterusan sehingga hari ini. Di antaranya adalah seperti kecenderungan pelajar yang kurang berminat dan tidak mahu mengambil aliran sains atau STEM. Dan juga guru perlu mengejar silibus dan semata-mata untuk menghadapi peperiksaan. Jadi, latihan latitude itu perlu dikurangkan sebenarnya, ya. Kita perlu memperbanyakkan kemahiran STEM, yaitu kemahiran teknikal, praktikal, theoretical, dan juga analisis, di mana kemahiran STEM itu perlu dibudayakan dan dilestarikan. Ini adalah bukti di mana Malaysia mampu untuk setanding dengan negara-negara lain pada tahun 2030, sesuai dengan wawasan kemakmuran bersama 2030. Di mana pada tahun 2018 kita dapati peningkatan di dalam subjek TIMSS PISA ini semakin baik, ya. Dan kita sebagai PDG perlu menyediakan murid yang berkelayakan dan mencukupi dalam bidang STEM dengan 3 cara, yaitu meningkatkan minat mereka, kemahiran dan kebolehan guru itu sendiri, serta meningkatkan kesedaran dalam kalangan murid serta komuniti. Pendekatan yang seterusnya, ya, yaitu pendekatan yang terakhir, saya menggunakan satu komuniti menjadi generasi, di mana saya dan duta guru saya membudayakan pengajaran dan pembelajaran STEM berbanding pengajaran dan pembelajaran konvensional. Kemudian membudayakan practicality ataupun hands-on dan juga melaksanakan secara orang kata pengalaman sebenar murid itu sendiri untuk membina pengetahuan konstruktivisme mereka ke arah mencapai revolusi industri dan juga pembudayaan lestari STEM itu sendiri. Di mana proses STEM itu perlu berterusan, seperti proses komunikasi bertanya, berpikir, merancang, menguji, dan memperbaiki setiap PDP dan juga PDPR itu sendiri. Dan seterusnya kita boleh mencapai konsep pendidikan STEM melalui program PDG, di mana pendidikan awal sehinggalah kepada pendidikan sekolah menengah dan juga pengajian tinggi, dan seterusnya membentuk komuniti dan industri. Kita bermula daripada pencapaian STEM di sekolah, akhirnya dapat melahirkan tenaga kerja STEM, dan seterusnya mewujudkan masyarakat alam baru berliterasi STEM. Semua ini hanya boleh dicapai dengan program PDG yang melibatkan guru STEM dan juga pembimbing guru STEM, dan juga jaringan kepakaran di luar seperti TFM, KPM, JPN, dan juga STEM negara itu sendiri untuk menyediakan modaliti bagi kita laksanakan di peringkat lapangan. Berikut adalah sedikit coretan STEM bersama PDG saya, Cikgu Kelvin Marino Corradius dan Cikgu Rusila Iming. Kami mengikuti dan mengadakan sesi perjumpaan secara maya hampir setahun ini, ya, akibat daripada pandemik COVID, dan mungkin harapan kami selepas ini kami boleh bersemuka. Namun Cikgu Rusila telah berpindah daerah, dan setakat ini untuk daerah saya masih bersama dengan Cikgu Kelvin Marino lah. Okey. Dan ini adalah di antara aktiviti PLC yang telah kami adakan, walaupun dalam masa hanya seketika ataupun tidak lama, dalam 2-3 bulan sahaja, tetapi saya dapat melaksanakan PLC bersama dengan Cikgu Rusila dan juga Cikgu Kelvin Marino Corradius di dalam perkongsian amalan terbaik STEM. Jadi harapan saya selepas ini, guru-guru di luar sana, Anda bila lagi, jom sertai kami sekarang. Kalau bukan sekarang, bila lagi, untuk mengikuti program PDG. Selamat bergabung 200% dalam kalangan guru, sama ada PDG lelaki maupun PDG wanita. Salabah hebat karena Anda guru STEM yang hebat. Kehadiran Anda pasti PDG bertambah hebat. Sekian dan terima kasih.